Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa qatafa bi atharihi wa da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. InsyaAllah pada pagi ini kita sambung bacaan tafsir Al-Mukhtasar fi Tafsir Al-Quran Al-Karim pada ayat 17 dari surah Al-Baqarah, iaitulah hari ini 21 Sya'ban 1441 Hijrah bersamaan 15 April 2020. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. ضرب الله لهؤلاء المنافقين مثلين. Ya, Allah Subhanahu wa taala membuat perumpamaan kepada orang-orang munafik. Perumpamaan merujuk kepada orang-orang munafik dengan dua perumpamaan. Mathalain, dua perumpamaan. Mathalan nariyan, iaitulah perumpamaan api. Wa mathalan ma'iyan, dan perumpamaan air. Fa amma mathaluhum nari, adapun perumpamaan mereka yang diumpamakan dengan api, an-nari, yang bersifat api, fahum kamathali man awqada naran liyastadi'u biha. Mereka orang-orang munafik seperti orang yang menghidupkan api dengan tujuan untuk menerangi dengan api tersebut, dengan api tersebut. Falamma sata'a nuruha wa dhanna annahu yantafi'u bi daw'iha khamadat. Apabila api itu sudah menyala dan menyala-nyala, yakni terang, yakni cahayanya itu terang, dan menyangkalah orang yang menghidupkan api tersebut bahawasanya dia akan mendapat manfaat dengan cahaya api tersebut, khamadat, tiba-tiba terpadam. So, faham di sini? Mereka orang munafik seperti orang yang menghidupkan api dengan tujuan untuk menerangi mereka dengan api tersebut. Apabila api tersebut cahayanya makin terang, sata'a nuruha, falamma sata'a nuruha, lalu mereka menyangka annahu yantafi'u bi daw'iha. Mereka menyangka cahaya api itu, cahaya yang mereka hidupkan, api tadi, mereka dapat mengambil manfaat. Tiba-tiba khamadat, maksudnya apa? Tiba-tiba terpadam. Fadhahaba ma fiha min isyraq wa baqiya ma fiha min ihraq. Maka hilang daripada api tersebut, iaitulah apa? Isyraq, yakni keterangannya, ataupun kita kata isyraq ini dia punya cahaya, cahaya dia yang terang menderang, sinarannya, hilang sinarannya. Wa baqiya ma fiha min ihraq, yang tertinggal, yang berbaki hanyalah kepanasan, iaitulah pembakaran. Ini ihraq, yakni pembakarannya, yakni kepanasan yang membakar, hanya itu saja yang tinggal. Fabaqiya ashabuha fi dhulumatin la yarawna syai'a wa la yahtaduna sabila. Maka kekallah mereka tadi yang menyalakan api itu di dalam kegelapan, la yarawna syai'a, mereka kekal di dalam kegelapan, mereka tak mampu untuk melihat apa pun, satu apa pun. Wala yahtaduna sabila, mereka juga tidak dapat mengambil ataupun mengambil petunjuk untuk melalui jalan yang mereka lalui. Wala yahtaduna sabila, mereka tak diberikan petunjuk untuk melalui jalan tersebut.
Jadi ini yang dimaksudkan dengan mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. Perumpamaan mereka, yakni orang-orang munafik, kamathalil ladzi istawqada nara, seperti orang yang apa? Yang menyalakan api. Falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim. Falamma adaa'at ma hawlahu, maksudnya apa? Iaitu falamma sata'a nuruha wa dhanna annahu yantafi'uha atau yantafi'u bidawiha. Ketika api itu kita kata apa, cahayanya menyala-nyala ataupun cahayanya bersinar, dan apa, adaat ma haulahu, Allah Taala sebut apa lebih jelas, iaitu menerangi apa sekelilingnya. Dhahaballahu binurihim ay khamadat, yakni terpadam, Allah hilangkan cahayanya. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, maka kekallah mereka, Allah tinggalkan mereka di dalam keadaan yang gelap gelita. La yubsirun ay la yarawna syai'an wa la yahtaduna sabila, mereka tak boleh melihat sesuatu apa pun dalam kegelapan tersebut, dan mereka tidak diberikan petunjuk untuk melalui jalan tersebut. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Fahum summun la yasma'una al-haq, mereka pekak, tuli. La yasma'una al-haq, tidak dapat mendengar kebenaran. Sima'a qabul, iaitulah pendengaran yang menatijahkan penerimaan. Kita dah sebutkan sebelum ni. Mereka pekak, tuli, tak boleh mendengar al-haq, yakni kebenaran. Sima'a qabul, iaitulah pendengaran yang menatijahkan penerimaan terhadap kebenaran. Bukmun la yantiquna bihi. Summun, bukmun ay bukmun la yantiquna bihi, mereka juga apa? Bisu. Bukmun maksudnya bisu. La yantiquna bihi, iaitu tak akan bertutur dengannya, dengan kebenaran. Mereka tidak akan bercakap kebenaran, mereka akan dibisukan. Bisu daripada bertutur ataupun bercakap dengannya, yakni dengan kebenaran. Umyun, summun bukmun umyun. Umyun umya an ibsarihi, mereka dibutakan daripada melihat kebenaran. Dibutakan daripada melihat kebenaran. Melihatnya ini kembali kepada kebenaran al-haq. Fala yarji'una an dalalihim, fahum la yarji'un, mereka takkan kembali, yakni daripada kesesatan mereka. Baik, kalau kita lihat dalam tafsir Al-Muyassar, disebutkan apa? Hum summun an sima'al haqqi sima'at tadabbur. Mereka tuli, pekak daripada mendengar kebenaran, pendengaran tadabbur. Sima' tadabbur, sama macam sinilah sima' qabul. Kerana tadabbur adalah wasilah yang membawa kepada qabul. Maksudnya mereka tak akan diberikan tadabbur, mereka tak akan faham apa yang mereka dengar, dan mereka tak apabila mereka tidak faham dengan apa yang mereka dengar berupa kebenaran, maka itu menatijahkan mereka tidak akan menerima. Bukmun anin nutqi bihi, mereka dibisukan daripada untuk mengatakan kebenaran, mereka tak akan bercakap dengan kebenaran. Umyun an ibsari nuril hidayah, mereka dibutakan daripada melihat hidayah petunjuk, cahaya hidayah, cahaya hidayah. Lidzalika la yastati'una ar-ruju' ila al-iman alladhi tarakuh, sebab itulah mereka takkan mampu untuk kembali kepada iman yang telah mereka tinggalkan. Wasta'adu anhu bid-dhalal, itu yang dimaksudkan dengan apa? Fala yarji'una an dhalalihim, mereka kekal dalam kesesatan mereka, takkan kembali lagi daripada kesesatan mereka, kembali kepada iman. Nas'alullah salamah wal afiyah. Baik, kemudian ayat yang berikutnya, iaitulah masuk kepada perumpamaan mithalu ma'iyan, mathalan ma'iyan, perumpamaan air pula. Au kasayyibin minas samaa'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut
wallahu muhitum bil kafirin. Wa amma mathaluhumul ma'i, adapun perumpamaan mereka yang diumpamakan dengan air, fahum kamathali matarin kathirin min sahabin fihi dhulumat mutarakimah wa ra'dun wa barq, iaitulah mereka diumpamakan seperti hujan yang banyak, hujan yang lebat. Matarun kathir, hujan yang lebat. Min sahabin, yang datang daripada mana? Daripada awan. Fihi dhulumat, yang padanya ada kegelapan mutarakimah, kegelapan yang kita kata apa? Yang berlapis-lapis. Mutarakimah maksudnya apa? Yang berlapis-lapis, kegelapan yang berlapis-lapis ataupun bertimbun-timbun. Iaitulah apa? Perumpamaan mereka seperti matarun kathir, hujan yang sangat lebat, min sahab, yang turun daripada awan, yang padanya terdapat kegelapan yang bertimbun-timbun, yang berlapis-lapis. Wa ra'dun wa barqun, yang diselangi dengan apa? Dengan gemuruh, ataupun dengan guruh, dengan kita kata bergemuruh ataupun dengan guruh, ra'dun guruh, wa barqun dan kilat, dan maksudnya diselangi dengan guruh, suara guruh, wa barqun dan juga kilat, kita kata apa? Kilat. Nazala ala qaumin fa asabahum dha'run syadid, yang turun kepada suatu kaum, fa asabahum dha'run syadid, yang mana hal tersebut menyebabkan ataupun menimbulkan rasa panik, rasa takut, rasa ngeri kerana mendengar apa? Suara guruh yang kuat, kilat yang menyambar. Sebab itu dikatakan sini fa asabahum dha'run syadid, mereka merasakan sangat-sangat panik, sangat-sangat takut. Faja'alu yasudduna adhanahum bi atrafi asabi'ihim, maka mereka menutup telinga-telinga mereka dengan hujung-hujung jari jemari mereka. Min syiddati sawti sawa'iqi khaufan minal maut, kerana takutnya mereka, sangat takutnya mereka mendengar suara petir yang menyambar, yakni kerana mereka takut mendengar suara petir yang menyambar. Khaufan minal maut, kerana takutkan mati. Wallahu muhitum bil kafirin la yu'jizunahu, dan Allah meliputi, ilmunya itu meliputi orang-orang kafir. La yu'jizunahu, dan tidak ada yang boleh melemahkan Allah Subhanahu wa taala, dan tidak, Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang boleh melemahkannya. Baik. Jadi kalau kita lihat perumpamaan yang kedua dalam ayat 19 ini, iaitulah perumpamaan air. Kalau kita lihat dalam tafsir Al-Muyassar, disebutkan apa? Tashbih perumpamaan ini adalah keadaan fariqun akhar minal munafiqin, iaitulah golongan yang berikut, golongan yang lain di kalangan munafiqin, ataupun golongan yang sama, orang munafik juga, tetapi pemisalan ataupun perumpamaan yang berbeza untuk menjelaskan lagi. Iaitulah yuzharu lahumul haq taratan, jadi diumpamakan apa? Mereka ini jelas bagi mereka kebenaran itu kadang-kadang jelas. Wa yashukuna fihi taratan ukhra, dan mereka meragui kebenaran itu pada masa yang lain, pada hal yang keadaan atau pada hal ataupun keadaan yang lain. Hal jama'atun yamshuna fil ara fayansabbun atau fayansabbu alaihim matarun syadid. Jadi mereka ini diumpamakan dengan apa? Keadaan mereka yang berada di satu tempat, kemudian mereka ditimpa dengan hujan yang lebat, yang hujan itu disertai dengan apa? Awan yang gelap, yang kita kata yang penuh kegelapan, yang mutarakimah tadi, yang apa? Yang kita kata yang fihi dhulumatun, fihi dhulumatun, yang mana kegelapan yang berlapis-lapis, dhulumat ba'duha fawqa ba' ma'a qasfir ra'di wal lam'anil barq, yang disertai dengan apa? Dengan suara guruh yang menggerunkan, dan juga kita kata kilauan dan juga sinaran, kelipan ataupun sinaran
apa kilat ya, yang kita kata apa, yang boleh kita kata memudaratkan mata apabila dilihat. Maksudnya bukan memudaratkan mata, maksudnya menyilaukan mata apabila melihat. So di sini wasawa'iqul muhriqah, dan juga petir yang boleh membakar, yang boleh membakar. Allati taj'aluhum min shiddatil hauli yad'una asabi'ahum fi adhanihim khaufan minal halaq, iaitulah sehingga menyebabkan mereka merasa takut dan lalu meletakkan apa, hujung-hujung jari jemari mereka ditutup di dalam telinga-telinga mereka. Dan apa, dan ini antara kita akan lihat nanti apa yang dimaksudkan dengan apa, dengan perumpamaan ini dalam ayat yang berikutnya. Baik, kemudian firman Allah Subhanahu wa taala, yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza adlama alaihim qamu walau syaa Allah ladhahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Baik, yakadul barqu min shiddati lam'anihi wa sutu'ihi ya'khudhu absarahum. Hampir-hampir kilat yang menyambar itu, yang kita kata min shiddati lam'anihi wa sutu'ihi, yang sangat berkelip cahayanya, bersinar cahayanya itu, ya'khudhu absarahum, iaitu menyambar pandangan-pandangan mereka, penglihatan-penglihatan mereka. Kullama wa madal barq lahum wa adaa taqaddamu, setiap kali cahaya kelipan, sinaran kilat itu dekat ataupun makin kuat bagi pandangan mereka, wa adaa, dan makin menyinar, taqaddamu, mereka ke depan. Wa idza lam yudi baqau fi dhalam, apabila ianya tidak menerangi, maksudnya apabila waktu gelap itu kembali tidak ada kilat, baqau fi dhalam, maka mereka kekal di dalam kegelapan. Falam yastati'u taharruk, mereka tak mampu untuk bergerak kerana dalam kegelapan. Walau syaa Allah la dhahaba bisam'ihim wa absarihim biqudratihi syamilah likulli syai, kalaulah Allah berkehendak, nescaya Allah akan menghilangkan penglihatan, pendengaran mereka dan penglihatan mereka dengan kudratnya yang meliputi segala sesuatu. Fala ta'udu ilaihim, dan takkan kembali kepada mereka semula penglihatan dan juga pendengaran mereka. Li'iradihim anil haq, kerana sebab mereka berpaling, disebabkan pemalingan mereka daripada kebenaran. Fakana al-mataru, baik, ini maksudnya, fakana al-mataru mathalan lil Quran, maka hujan atau kasayyibin minas sama', itu hujan, al-mataru syadid, hujan yang lebat, mathalan lil Quran, adalah perumpamaan bagi Al-Quran. So di sini kita dapat hujan di sini adalah perumpamaan bagi Al-Quran. Hujan yang turun daripada langit yang lebat, perumpamaan bagi Al-Quran. Wa sautus sawa'iqi mathalan lima fihi minaz zawajiri, suara guruh dan petir, suara halilintar, kita kata suara petir dan juga suara petir adalah perumpamaan, mathalan lima fihi minaz zawajir, perumpamaan bagi apa yang terkandung di dalam Al-Quran berupa apa, zawajir, iaitulah apa, iaitulah zajara ni apa, iaitulah peringatan, amaran, dan juga apa kita kata larangan, amaran, peringatan yang terkandung di dalam Al-Quran. So kita kata apa di sini, wasautus sawa'iq, yakni suara petir, suara kilat, suara petir itu guruh, itu adalah ataupun kita kata suara petir lah, suara guruh ataupun guruh, dia adalah perumpamaan bagi apa yang terkandung di dalam Al-Quran berupa zawajir, iaitulah larangan, amaran, kita kata tahzir, peringatan, yang terkandung di dalam Al-Quran. Jadi kita kena faham itu yang diumpamakan dengan apa, sautus sawa'iq, suara guruh dan kilat. Baik, wa daw'ul barq, cahaya kilat. Cahaya kilat pula
mathalan li zuhuril haqqi lahum ahyanan, iaitulah perumpamaan bagi apa? Jelasnya kebenaran bagi mereka, yang kadang-kadang jelas bagi mereka kebenaran. Maksudnya itu diumpamakan dengan apa? Jelasnya kebenaran bagi mereka orang-orang munafik ini, yang kadang-kadang ianya datang dan kadang-kadang dia hilang. Seperti apa? Seperti cahaya kilat, yang dia datang dengan laju, dengan pantas, lalu hilang dalam kegelapan, hilang, yang tinggal hanya kegelapan. Jadi itu diumpamakan dengan apa? Zuhurul haqqi lahum ahyanan, iaitulah apa? Jelasnya kebenaran, zahirnya kebenaran bagi orang-orang munafik kadang-kadang. Maksudnya mereka nampak kebenaran kadang-kadang, jelas bagi mereka, tetapi hilang kadang-kadang, hilang. وَجَعَلَ سَدَّ الْآذَانِ مِنْ شِدَّةِ الصَّوَاعِقِ مَثَلًا لِإِعْرَاضِهِمْ عَنِ الْحَقِّ وَعَدَمِ الْإِسْتِجَابَةِ لَهُ. Adapun perumpamaan yang Allah Ta'ala umpamakan perbuatan mereka yang menutup telinga-telinga mereka dengan hujung-hujung jari jemari mereka, itu adalah perumpamaan berpalingnya mereka, i'raduhum, berpalingnya mereka daripada kebenaran, wa adamil istijabati lah, dan mereka tidak menyahut dan tidak, kita kata apa, menjawab kebenaran ataupun menyahut seruan kebenaran tersebut. Mereka tidak menerima dan menyahut seruan kebenaran tersebut. Diumpamakan seperti apa? Mereka menutup telinga mereka dengan jari jemari mereka. Wa wajhu syabah bainal munafiqin wa ashabil mathalain. Baik, apakah wajah persamaan, tashbih, kita kata wajhu syabah, apakah sudut persamaan di antara munafiqin, di antara orang-orang munafik dan juga ashabul mathalain, dengan mereka yang diumpamakan dengan dua perumpamaan ini? Iaitulah senang sahaja, huwa adamul istifadah, iaitulah apa? Iaitulah adamul istifadah. Mereka tak dapat ambil faedah daripada Al-Quran. Mereka tidak dapat ambil faedah daripada kebenaran. Fafil mathalin nari, pada perumpamaan api, contohnya, lam yastafid mustawqiduha ghairu dhalam wal ihraq. Baik, ini sangat kita kata sangat jelas. Dalam perumpamaan api tadi jelas, lam yastafid mustawqiduha, orang yang yang menyalakan api tadi, dia tidak dapat faedah sedikit pun daripada api yang dia nyalakan, melainkan hanyalah kegelapan dan juga rasa panas yang membakar. Maksudnya apa? Cahayanya dipadamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tiba-tiba. Yang Allah Taala sebut apa? Dalam ayat sebelum ni Allah kata apa? Ya مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم أي أخمد الله بنورهم أي خمدت, tiba-tiba terpadam bila mereka menyalakan api. Tujuannya adalah untuk dijadikan faedah untuk mereka, menunjuk jalan mereka dan untuk mereka memanaskan diri mereka. Tiba-tiba terpadam dan mereka tidak nampak apa-apa, tidak dapat faedah apa-apa, melainkanlah hanya kegelapan yang ada dan juga rasa panas yang berbaki daripada api yang mereka nyalakan tadi. So tak ada cahaya, tiba-tiba padam. So itu menunjukkan apa? Tidak ada faedah daripada apa yang mereka lakukan. Maksudnya di sini mereka adamul istifadah, tidak dapat faedah daripada api yang menyala tadi. Baik. Wa fil mathalil ma'i, pada perumpamaan air, atau kasayyibin minas sama', seperti hujan yang hujan yang turun daripada langit. Baik, lam yastafid ashabul matar illa ma yurawwi'uhum wa yuz'ijuhum minar ra'di wal barqi wa hakadha al munafiqun la yarawna fil islam illa shiddah wal qaswah. Demikian juga yang diumpamakan dengan orang yang ditimpa hujan tadi, mereka tidak dapat faedah daripada hujan yang turun, melainkan hanyalah rasa takut,
yurawwi'uhum, ketakutan yang datang menimpa mereka, wa yuz'ijuhum, yang mengganggu mereka disebabkan apa? Mereka mendengar ar-ra'du wal barq, iaitulah apa? Suara petir dan juga guruh, suara kita kata apa? Sambaran kilat, petir dan juga guruh. Ar-ra'du yakni kita kata guruh, petir, dan juga al-barq yakni apa? Apa kita kata kilauan kilat. Hanya itu sahaja yang mereka nampak. Demikianlah apa? Al-munafiqun, orang-orang munafiqun, la yarawna fil islami illa syiddah wal qaswah. Mereka tak lihat dalam Islam ini melainkan hanyalah apa? Syiddah, kesusahan, kita kata apa? Benda yang berat, benda yang susah, benda yang syadid, benda yang sangat syiddah, sangat susah. Wal qaswah, dan juga apa? Yang ada hanyalah apa? Kita kata apa? Qaswah di sini merujuk kepada apa? Hanyalah keras, kekerasan. Hanyalah apa kita kata kekerasan. Mereka hanya nampak dalam Islam ni benda yang susah, benda yang hanya ada kekerasan. Itulah perangai orang-orang munafik. Nas'alullah salamah wal afiyah. Baik. Walamma dzakara Allahu anwa'an nas min mu'minin wa kafirin wa munafiqin wa nadahum jami'an da'iyan iyahum ila ifradihi bil ibadah. Baik, setelah Allah Ta'ala menyebutkan jenis-jenis manusia dari kalangan mukminin, kafirin, munafiqin. So kita dah berlalu sebelum ni sifat-sifat orang beriman, bertakwa, itu yang paling sedikit kan. Kemudian sifat orang kafir, Allah Ta'ala jelaskan tentang orang-orang kafir. Kemudian Allah cerita tentang orang-orang munafik. So orang munafik ni 13 ayat, lebih kurang 13 ayat, lagi panjang berbanding dengan orang kafir dan orang mukmin. So menunjukkan isyarat bahawasanya munafik ini lagi ramai berbanding orang kafir sendiri dan juga orang mukmin. So ini antara perkara yang kita perlu berhati-hati. Dan kita kena faham munafik ini terbahagi kepada dua nifaq, iaitulah nifaqul asghar dan nifaqul akbar. Nifaqul asghar iaitulah nifaq yang tak mengeluarkan seseorang daripada Islam. Contohnya nifaqul asghar ini banyak yang disebut, yang disentuh di dalam hadis-hadis Nabi SAW. Contohnya tanda-tanda munafik yang Nabi bagi tahu, ayatul munafiq thalath, idza haddatha kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. So yang Nabi SAW banyak bagi tahu dalam hadis kan, tanda-tanda munafik itu ada 3. Apabila berkata dia berdusta, apabila dia berjanji dia menyalahi janji, apabila dia diberikan amanah dia berkhianat. Dalam sebagian riwayat wa idza khasama fajara, apabila dia bergaduh dia melampaui batas, dia melakukan kefajiran. Baik, jadi itu merujuk kepada nifaqul asghar, nifaq kecil. Maksud nifaq kecil ini, kemunafikan yang kecil, maksudnya dia tak mengeluarkan seseorang daripada agama, dia tak mengeluarkan seseorang daripada Islam, dia masih lagi Islam, tetapi dia ada tanda-tanda munafik lah. Jadi ini kita kata yang wajib kita elakkan. So kita kena faham kaedah. Kalau Nabi SAW sebut dalam hadis munafik, yakni macam contoh ayatul munafiq thalath, tanda-tanda munafik itu 3 dan sebagainya, maka itu merujuk kepada nifaqun asghar, tanda-tanda munafik, ataupun kita kata merujuk kepada kemunafikan yang kecil. Adapun nifaqul akbar, nifaq yang besar, munafik yang besar, munafik kita kata kemunafikan yang besar, maka ini banyak disentuh di dalam Al-Quran. Bahkan kebiasaannya dalam Al-Quran itulah yang dirujuk, itulah yang dimaksudkan, iaitulah nifaqul akbar. Nifaq yang besar ni, kemunafikan yang besar ini, pelakunya keluar daripada Islam. Kenapa? Munafik yang besar ini dia adalah orang yang menyembunyikan keimanan, menyembunyikan kekufuran dan menzahirkan keimanan. Yang ni yang disentuh di dalam Al-Quran. So kita dapat faedah sini, kaedah. Kalau dalam Al-Quran cerita tentang munafik, ini merujuk kepada munafik akbar, munafik yang besar. Munafik yang besar maksudnya apa? Dia terkeluar daripada Islam. So yang munafik yang besar ni macam contoh macam zaman kita ni, macam geng-geng liberal yang bermusuh dengan Islam, dia benci dengan Islam. So dia hanya nampak Islam ni hanya macam tadilah, syiddah wal qaswah. Dia nampak dah kebenaran Islam tadi, dia nampak dah kilat yang menyambar tadi, kita kata dia dah nampak cahaya kilat tu. Kemudian apa? Kemudian dia hilang, maksudnya dia tak nampak, tiba-tiba Allah hilangkan, dan dia hanya nampak apa? Dia hanya dengar guruh yang menyambar, dia hanya melihat
kilat yang menggerunkan, itu saja. Dia hanya nampak Islam ni situ saja. Walhal orang beriman, orang yang beriman, dia melihat benda tu ada, maksudnya hujan yang turun, hujan, dia tengok hujan ni bermanfaat, hujan ni mendatangkan apa, mendatangkan kita kata sebab yang boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. So begitulah juga orang beriman, dia melihat hujan ini dengan baik, dengan positif. So dia melihat apa, hujan ini itu diumpamakan dengan wahyu, diumpamakan dengan Al-Quran. So hujan ini menghidupkan tumbuh-tumbuhan, hujan ini kita kata adalah sebab yang Allah Ta'ala jadikan untuk menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang akan menghidupkan bumi dengan tumbuh-tumbuhan. Demikianlah juga orang beriman, dia melihat Al-Quran ini dari sudut positif, dari sudut kita kata apa, dari sudut yang dapat menambahkan keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang dapat menghidupkan dan menumbuhkan keimanan di dalam hati-hati mereka. Itu orang-orang beriman. Adapun apa yang mereka lihat berupa guruh dan juga petir, kilat, maka itu adalah satu amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang perlu kita ambil perhatian. Adapun orang munafik, mereka hanya melihat amaran dan juga apa, amaran dan juga larangan Allah Subhanahu Wa Taala ini hanyalah benda yang memberatkan, syiddah yang keras, yang hanyalah perkara yang qaswah, mengeraskan hati mereka. Dan ini adalah yang kita lihat hari ini. Kebanyakan orang-orang munafik yang ada pada zaman sekarang ini adalah nifaqun akbar, munafik akbar, munafik yang besar, yang mana mereka apa kita kata, menyembunyikan kekufuran di dalam hati-hati mereka dan mereka menzahirkan Islam. Yang ini realiti yang kita melihat. Begitulah juga kalau kita nak nukilkan perkataan daripada para sahabat Nabi, antaranya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Beliau menjelaskan bahawasanya munafik pada zaman beliau adalah yang paling ramai adalah munafik akbar, munafik yang seperti yang lebih teruk daripada munafik zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun kita kata yang selevel. Kerana apa? Kerana munafik zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka ada perbezaan sedikit. Walaupun mereka menyembunyikan kekufuran, tetapi mereka tak berani nak menzahirkan kemunafikan mereka. Adapun munafik pada zaman kita hari ini, munafikin, mereka dengan lantang dan berani pula menzahirkan kemunafikan mereka, bahkan mereka mengajak orang lain kepada kemunafikan. Sebab itu kita kata tidak ada syak lagi mereka sebenarnya telah terjebak dalam nifaqun akbar, munafik yang besar, yang mana pelakunya boleh terkeluar daripada Islam. So itu yang kaedah yang kita kena faham. Baik, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala dah jelaskan tentang pembahagian manusia, asnafun nas, iaitulah orang beriman, orang kafir dan orang munafik. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan dan menyeru ke semua mereka, mukmin, kafir dan munafik. Nadahum jami'an da'iyan iyahum, menyeru mereka, mengajak mereka kepada semata-mata kepada apa? Ifradi bil ibadah. Iaitulah apa? Ifradihi bil ibadah, menunggalkan Allah di dalam ibadah. Faqala walamma dzakara Allah faqala ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia, u'budu rabbakum, wahai sekalian manusia. Maksudnya apa? Sama ada kamu mukmin, sama ada kamu kafir, sama ada kamu munafikin, kesemua mereka termasuk dalam kategori an-nas di sini. Ya ayuhan nas, maksudnya seruan untuk supaya menyembah Allah, mentauhidkan Allah adalah seruan untuk semua. Tak kira dia mukmin ke, kafir ke, munafik, maka dia wajib untuk beribadah kepada Allah. So Allah seru ketiga-tiga jenis tadi, so dihimpunkan dalam apa? Ya ayuhan nas, wahai manusia. Yang tadi Allah dah ceritakan tentang pembahagian mereka, jadi Allah seru balik, kemudian Allah ingatkan balik, nak kembalikan mereka kepada Tuhan mereka. Ya ayuhan nas, wahai manusia tadi yang beriman, yang kafir, yang munafik sekali. U'budu rabbakum, sembahlah Tuhan kalian, sembahlah Rabb kalian. Alladhi khalaqakum, yang menciptakan kalian, walladzina min qablikum, dan mencipta orang-orang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, moga-moga kalian bertakwa. Baik, ya ayuhan nas, ayat ini, wahai manusia, u'budu rabbakum wahdah duna siwah, sembahlah Tuhanmu, sembahlah rabbakum, Rabb kalian, wahdahu, dia satu-satunya, duna siwah, tanpa kamu memalingkan kepada selainnya.
li'annahu alladhi khalaqakum wa khalaqal umam as-sabiqah lakum, kerana dia yang menciptakan kamu, menciptakan kalian, dan dia menciptakan umat-umat sebelum kalian. Raja'an an taj'alu bainakum wa baina 'adzabihi wiqayah la'allakum tattaqun. Di situ maksudnya apa? Harapan, dengan pengharapan. Ini moga-moga apa yang kalian jadikan, ataupun antaj'alu bainakum wa baina 'adzabihi wiqayah, iaitulah apa? Dengan kalian menjadikan di antara kalian dan juga azabnya wiqayah, iaitulah perisai, penghalang, dengan kalian melazimi perintah-perintahnya, wajtinab nawahi, dan juga menjauhi larangan-larangannya. Itu yang dimaksudkan dengan la'allakum tattaqun, iaitulah apa? Antaj'alu bainakum wa baina 'adzabihi wiqayah, iaitu kita menjadikan antara kita dengan azab-azab Allah ini adanya syil, adanya penghalang, wiqayah. Iaitulah dengan apa? Dengan cara kita melazimi perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Kemudian dalam ayat yang berikutnya Allah Ta'ala berfirman, Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Dalam ayat yang berikutnya Allah Ta'ala ingatkan lagi, fahuwa alladhi ja'ala lakumul arda bisatan mumahhada, dan dialah Allah, dia Tuhan, Rabb kalian, yang menjadikan apa? Yang menjadikan bumi ini sebagai apa? Hamparan, bisatan mumahhadan, yang hamparan, yang apa? Mumahhadan, bisatan mumahhadan, iaitulah apa? Hamparan yang mumahhadan di sini maksudnya iaitulah apa? Yang rata, hamparan yang rata, yang bisatan mumahhadan. Wallazi ja'ala lakumul arda, di sini dalam ayat ini dikatakan apa? Allazi ja'ala lakumul arda firashan. Firashan maksudnya apa? Kalau kita terjemah harfi, permaidani lah firash kan, maksudnya yang dibentangkan, bisatan mumahhada. So Allah bentangkan apa? Bumi ini seperti apa? So kita kata dia hamparan yang rata, yang datar. Maksudnya apa? Maksudnya Allah mudahkan kita untuk duduk, menetap di atas muka bumi ini tanpa kita ada sedikit pun bergoyang ke atau apa, kerana Allah Ta'ala jadikan apa? Firashan, macam permaidani lah, kita kata diumpamakan macam permaidani. Maksudnya dihamparkan dengan hamparan yang mendatar, yang rata. Wa ja'ala as-samaa'a min fawqiha muhkamatal bunyan, dan Allah menjadikan langit yang di atasnya muhkamatal bunyan, iaitulah apa? Yang binaannya kukuh. Langit ini Allah Ta'ala jadikan binaannya kukuh, maksudnya dia tak runtuh, dia tak jatuh kan, maksudnya dia kukuh. Wa huwal mun'imu biinzalil matar, dan dialah apa? Yang memberi nikmat dengan menurunkan hujan. Fa'ambata bihi mukhtalaf ath-thimar min al-ard, dan Allah Ta'ala menumbuhkan dengan hujan tersebut buah-buahan yang pelbagai, buah-buahan yang berbeza-beza, yang pelbagai, yang ada di muka bumi. Litakuna rizqan, supaya ianya menjadi rizqan, yakni rezeki kepada kamu. Fala taj'alu lillahi syuraka wa amthalan, maka janganlah kalian jadikan bagi Allah itu syuraka, yakni sekutu-sekutu, wa amthalan, dan juga perumpamaan-perumpamaan atau bandingan-bandingan yang iaitu yang dipalingkan ibadah kepada mereka. Wa antum ta'lamun, sedangkan kalian mengetahui annahu la khaliqa illa Allah azza wa jalla, sedangkan kalian tahu bahwasanya tidak ada pencipta, khaliq, yakni mencipta, yang memberikan rezeki, yang menurunkan hujan, yang menghamparkan bumi, yang mengukuhkan binaan langit tadi, melainkan Allah azza wa jalla. Baik, jadi ayat ini nak jelaskan kepada kita Allah Subhanahu wa taala berhujjah dengan rububiyah, dengan penciptaannya, dengan apa yang dia cipta, sifat rububiyahnya itu, dengan hal tersebut
Allah nak tegakkan perintah ubudiyah, perintah uluhiyah, perintah supaya manusia hanya mentauhidkannya dalam ibadah. Hanya mentauhidkannya dalam ibadah. Dan ayat ini adalah ayat yang pertama perintah dalam Al-Quran. So di sini kita tengok perintah yang pertama dalam Al-Quran adalah perintah ibadah. Perintah ibadah. Sabit daripada tafsiran Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kaedah yang Abdullah bin Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanul Quran, penterjemah, pentafsir Al-Quran yang hebat, yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berikanlah dia kefahaman dalam agama dan ajarkanlah dia ta'wil, yakni tafsir. Maka Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanul Quran, dia memberi kaedah yang kita kena pegang. Setiap ayat yang ada di dalamnya perintah ibadah, yakni setiap lafaz dalam Al-Quran yang ada perintah ibadah, u'budu, macam contoh sini, u'budu rabbakum, maka ianya bermaksud tauhid. Ai maksud u'budu rabbakum, iaitulah apa? Wahidu rabbakum, yakni tauhidkanlah Tuhan kalian. So di sini adalah ayat perintah yang pertama Allah perintahkan kepada kita manusia semuanya, iaitulah untuk mengabdikan diri kepadanya, perintah kepada tauhid. So kita maksudnya di sini menolaklah dakwaan golongan yang mengatakan kononnya akidah ataupun tauhid ni tak disebut dalam Quran. Ni ayat yang pertama sekali, ayat perintah pertama sekali dalam Quran. Apa ayat pertama Allah perintahkan? Apa perintah pertama yang Allah perintahkan dalam Al-Quran? Yang kita buka permulaan Al-Quran ini, iaitulah ayat di dalam surah Al-Baqarah. Ayat apa? Ayat yang ke-21, iaitulah apa? Perintah kepada tauhid. Dan kemudian Allah jelaskan tentang nikmat-nikmatnya tadi. Bumi yang Allah Ta'ala hamparkan ini, yang dimudahkan kepada kita. Langit yang Allah Ta'ala kukuhkan binaannya. Dan kemudian Allah Ta'ala turunkan apa? Daripada langit hujan, yang menumbuhkan, daripada hujan tersebut menumbuhkan apa? Mukhtalafus thimar, iaitulah apa? Buah-buahan yang pelbagai yang ada di muka bumi, yang menjadi rezeki untuk kita. Maka Allah Ta'ala memerintahkan, sebab itulah jangan kalian mensyirikkannya, jangan kalian jadikan bagi Allah itu syuraka, iaitulah sekutu-sekutu, dan juga amthal, bandingan-bandingan, sedangkan kalian tahu bahawasanya yang mencipta langit dan bumi, yang mencipta bumi untuk kalian, yang menurunkan hujan untuk kalian, yang memberikan rezeki kepada kalian ini adalah Allah sahaja, bukan selainnya. Baik, kemudian kalau kita tengok ayat yang berikutnya, ayat yang ke-23, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Baik, sebelum tu kita tengok pada ayat yang 22 yang last tu. Cuba kita tengok Allah kata apa? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. So Allah kata jangan kalian jadikan bagi Allah itu sekutu-sekutu, syurakaan wa amthalan, sekutu dan juga bandingan-bandingan, wa antum ta'lamun, sedangkan kalian tahu Allah sahaja yang mencipta kalian. So di sini cuba kita tengok, di sini Allah bagi tahu dekat kita rububiyah. Semua manusia tahu. Semua manusia, kat sini kita kata dalil yang menunjukkan semua manusia mengetahui bahawasanya Allah adalah Tuhan dia. So kat sinilah bila ada isu orang kata depa kata apa, depa marah bila kita bila ada orang ataupun ustaz yang kata Firaun pun ada tauhid rububiyah. Dia orang tak faham isu ni lah. Inilah maksud dia. Maksudnya Firaun, dia tahu dia bukan Tuhan yang hakiki. Dia tahu ada Tuhan yang lebih tinggi daripada dia, yang apa, memberi rezeki kepada dia, yang mencipta dia. Dia tahu dia tak mencipta sungai Nil. Dia tahu dia bukan mencipta hamba-hamba dia. Dia tahu. Maksudnya inilah yang Allah Ta'ala tekankan, wa antum ta'lamun. Inilah maksud dia. Begitulah juga Abu Jahal. Dia tahu, Abu Jahal tahu berhala-berhala yang dia orang sembah, yang mereka jadikan sebagai wasilah dan wasitah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Mereka tahu benda tu, berhala-berhala, batu-batu dan juga patung-patung itu bukan mencipta mereka, tetapi mereka hanya menjadikan wasilah. Nampak? Mereka tahu benda tu tak mencipta, benda tu tak memberi rezeki, benda tu tak menurunkan hujan. Mereka tahu ada Tuhan yang lebih agung. Sebab itu yang ni, inilah ayat dia, wa antum ta'lamun. Kalian tahu Tuhan yang mencipta kalian. Tapi kenapa kalian nak buat syirik juga? Kenapa kalian nak jadikan sekutu bagi Allah juga? Sedangkan kalian tahu Allah yang mencipta kalian, Allah yang memberi rezeki. Sebab itu kita kena highlightkan ayat ini pada wa antum ta'lamun. So rububiyah ni orang kafir pun tahu.
Orang kafir pun tahu bahawasanya maksudnya sebab itu kita katakan di sini tauhid yang diserukan oleh nabi-nabi dan rasul yang kita akan masuk nanti, dan apa yang diseru oleh Allah Taala di sini, u'budu rabbakum, ay tauhid ibadah, tauhid uluhiyah, bukan tauhid rububiyah. Kerana tauhid rububiyah itu hanya Allah Taala jadikan sebagai penguat, sebagai Allah Taala jadikan, kita kata apa, lazim daripada tauhid rububiyah itu, iaitulah melazimkan tauhid ibadah. Dan tujuan utama Allah mencipta kita adalah apa? Untuk mentauhidkannya di dalam ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay liwahhidun, liwahhidun. Baik. Jadi itu faedah daripada ayat yang ke-22 daripada surah Al-Baqarah. Baik, ayat yang ke-23, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin." Baik, wa in kuntum, jika kalian, ya ayuhan nas, wahai manusia, sama ada munafik ataupun kafir, fi syakkin minal Quran, kerana orang beriman dia tak ada syak, kan. Wa in kuntum fi raibin, jika kalian, wahai manusia, yakni orang kafir dan munafik, fi syakkin, berada di dalam keraguan, minal Quran al-munazzil ala abdina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau kalian, wahai manusia, ada keraguan tentang Al-Quran yang telah diturunkan kepada hamba kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala abdina, hamba kami. So Allah Taala tak kata ala rasulina, ala nabiyina, tapi Allah kata abdina, hamba Allah, menunjukkan apa? Martabat ubudiyah, martabat kehambaan, perhambaan kepada Allah ini adalah martabat yang tertinggi, sehingga Allah menamakan nabinya, rasulnya, kekasihnya sebagai abdina, hambanya. Baik. Wahai manusia, jika kalian meragui apa yang terkandung di dalam Al-Quran, apa yang ada di dalam Al-Quran yang diturunkan kepada hamba kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanatahaddakum an tu'ariduhu bil ityani bi suratin wahidatin mumathilatin lah. Maka kami cabar. Sini fanatahaddakum, kami mencabar kalian. So Allah Taala cabar di sini. So di sini bentuk cabaran Allah. Kami cabar dan tentang kalian. An tu'ariduhu bil ityan bi suratin wahidah mumathilatin lah. Iaitulah kalian bantahlah ataupun kalian tentanglah, cabarlah dengan mendatangkan satu surah sahaja yang boleh menyamai dengan Al-Quran. Satu surah yang menyamai dengan surah Al-Quran. Walau kana aqsara surati minhu, walaupun pendek, yang paling pendek surah daripadanya. Wa nadu min man istata'tum min ansarikum in kuntum sadiqina fima tad'unahu. Dan serulah, panggillah, himpunkanlah segala segala penolong-penolong kalian, syuhada'akum ni maksudnya di sini ansarakum, pembantu-pembantu kalian. Mereka-mereka yang kalian rasa mampu untuk apa? Mampu untuk mencabar Al-Quran. Jika kalian benar-benar benar di atas apa yang kalian dakwakan, bahawasanya Al-Quran ini ada benda yang meragukan. So Allah cabar orang-orang kafir, orang musyrikin, supaya datangkan satu surah saja yang menyamai Al-Quran. Silakan, kalau kalian rasa kalian betul. Baik. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Fa in lam taf'alu dhalik, kalau kalian tak mampu nak buat hal tersebut, kalau kalian tak mampu nak mendatangkan satu surah, kalian tak mampu nak lakukan hal tersebut, cabaran tersebut kalian tak mampu untuk sahut, walan taqdiru alaihi abadan, dan kalian tidak akan mampu untuk mendatangkan satu surah yang menyamai Al-Quran selama-lamanya, kata Allah, fattaqun nar allati tuqadu bin nasi almustahiqina lil azab, maka takutlah kalian daripada neraka, api neraka yang dibakarkan manusia yang berhak untuk diazab, wa bi anwa'il hijarah, dengan apa, dibakar dengan apa, pelbagai jenis batu-batu, mimma kanu ya'budunahu wa ghairuha, yang disembah dahulu oleh manusia, batu-batu berhala dan sebagainya dan selainnya. Hadhihin nar, api inilah, api neraka inilah, qad a'addaha Allahu hayya'aha lil kafirin, yang telah Allah sediakan
sediakan api ini, api neraka ini, dan Allah telah mudahkan untuk orang-orang kafir untuk masuk ke dalamnya, di dalam api neraka ini. Wal iyadzu billah. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah. So di sini kalau kita tengok balik, ulama salaf menafsirkan ayat ini, sebahagian majoriti ulama tafsir menafsirkan bahawasanya waquduhan nas wal hijarah, maksudnya bahan bakaran api neraka itu ianya adalah di kalangan manusia-manusia dan juga batu-batuan yang sebahagian ulama tafsir, ulama salaf mengatakan iaitulah batu-batu yang disembah ataupun batu-batu yang menjadi berhala-berhala di dunia dulu juga adalah antara termasuk di kalangan bahan bakaran api neraka. Wal iyadu billah, yang Allah Taala kata uiddat lil kafirin, yang disediakan untuk orang-orang kafir. Baik, kita tengok fawaid ayat. Faedah-faedah yang boleh kita dapat dan perolehi daripada ayat ini. Ada 3 faedah di sini. Yang pertama, anna Allah Taala yakhdhulul munafiqin fi ashaddi ahwalihim hajat wa aktharuha shiddah jazaan nifaqihim wa i'radihim 'anil huda. Baik, Allah Taala meninggalkan orang munafik. Allah Ta'ala mengecewakan orang-orang munafik. Allah Ta'ala dah tahu orang munafik ni perlu berhajatkan kepada hajat mereka, tapi Allah sengaja tinggalkan. Kenapa? Allah sengaja kecewakan mereka. Kenapa? Kerana apa? Di sini dikatakan fi asyaddi ahwalihim, dalam keadaan mereka yang sangat berhajat, yang sangat dahsyat. Dalam kegelapan malam tadi Allah padam api, Allah padamkan api. Dalam keadaan hujan yang lebat tadi, kemudian Allah hanya turunkan apa? Allah hanya gerakkan hati mereka ini hanya memikirkan tentang apa? Guruh dan kilat yang menakutkan mereka. Sedangkan mereka tak tengok dari sudut sisi yang positif hujan yang turun tersebut. Dan mereka kekal di dalam kegelapan malam dan mereka tidak mendapat petunjuk. Allah tinggalkan mereka. Allah kecewakan mereka. Allah gagalkan mereka. Kenapa? Jazaan nifaqihim, kerana balasan disebabkan oleh kemunafikan mereka. Wa i'raduhum 'anil huda, kerana berpalingnya mereka daripada petunjuk mereka sendiri. Sebab itu kita kata mereka sendiri yang layak dibalas dengan sedemikian rupa, kerana perbuatan mereka sendiri. So Allah Ta'ala tidak zalim. Allah tidak sesekali menzalimi hamba-hambanya. Bahkan apa yang Allah balas, apa yang Allah lakukan terhadap orang-orang munafik disebabkan oleh perbuatan mereka sendiri yang berpaling daripada petunjuk, yang berpaling daripada kebenaran. Baik, yang kedua, min a'zamil adillati ala wujubi ifradillahi bil ibadah annahu ta'ala huwa alladhi khalaqa lana ma fil kauni wa ja'alahu musakharan lana. Antara dalil-dalil, bukti-bukti yang paling agung, yang paling kuat, yang paling kukuh menunjukkan wajibnya kita menunggalkan Allah di dalam ibadah, mentauhidkan Allah di dalam ibadah, bahwasanya Allah Ta'ala yang mencipta bagi kita segala apa yang ada di kauni ini, yang ada di muka bumi ini, yang ada di langit dan bumi, dan segala apa yang Allah Ta'ala telah mudahkan kepada kita berupa nikmat-nikmat yang ada di dalam bumi ini. Baik, yang ketiga, ajzul khalqi anil ityani bimithli suratin minal Quran Al-Karim yadullu ala annahu tanzilun min hakimin alim. Kelemahan makhluk untuk mendatangkan satu surah yang semisal, yang seumpama Al-Quran, mereka tak mampu, maka menunjukkan, membuktikan bahawasanya Al-Quran ini benar-benar turun daripada siapa? Hakimin alim. Tanzilun min hakimin alim, turun daripada Allah yang maha bijaksana dan yang maha mengetahui segala sesuatu. Baik, jadi insya-Allah kita akan sambung pengajian kita keesokan hari pada ayat yang ke-25 hinggalah ayat ke-29. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.